Richie unboxing. Wah, Richie unboxing. Ini Kak Ana nak perkenalkan bukan food review untuk orang ya. Food review untuk budak-budak bulus ni daripada PARIE Goat Milk Powder for kitten and cats. Okey, tengok dia punya ni. Set dia goat milk, good for kitten and cats. Semua susu kambing korang. Okay, kita tengok macam mana penyedia. Masukkan 1 skop susu PARIE kita ke dalam bekas makanan kucing ni. Lepas tu Kak Long masukkan air suam, warm water. Lepas tu kacau lah. Ketik kacau sampai dia larut. Budak-budak dah tak sabar nak makan pula, nak minum susu PARIE. Wah, sedapnya. Tengok tu. Tu dia. Susu PARIE is ready to drinks. Cepat minum. Sukanya. Boleh juga jadikan dia cereal. Dah macam Coco Crime lah. Wah, sukanya budak-budak ni minum goat milk powder kittens and cats daripada PARIE. Okey, korang boleh beli di online shopping. Ataupun nanti Kak Ana bagi dia punya detail beli kat mana. Tengok tu. Wah, sedapnya dengan bunyi. Sedap tak? Sedap tak Richie? Yang seorang ni tengah mencari spot yang sesuai nak minum.